Anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahlukah wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wahai orang-orang yang beriman, berinfaklah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam jalan Allah. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukah, jangan campakkan dirimu ke dalam kebinasaan. Dan berbuat baiklah kamu, kerana sesungguhnya Allah suka kepada orang-orang yang berbuat baik. Allah juga bagi tahu dalam Al-Quran, kata Allah, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah bagi tahu perumpamaan, perbandingan orang-orang yang berinfak pada jalan Allah. Makna berinfak pada jalan Allah apa dia? Termasuk adalah infak pada masjid. Masjid ni bukan lagi jalan Allah, rumah Allah. Siapa yang infak pada masjid, infak pada jalan Allah Subhanahu wa taala, Allah bagi tahu dalam Al-Quran adalah seumpama sebutir benih yang bila kita tanam dengan elok, dengan baik, ikhlas kerana Allah tanam, benih yang sebutir yang kecil itulah nanti akan menumbuhkan sebuah pokok. Pokok memiliki 7 tangkai. Setiap satu tangkai akan menelurkan, akan membuahkan 100 butir benih-benih yang lain. Akhirnya jadi 7 tangkai 700. RM1 yang tuan-tuan infakkan pada jalan Allah Subhanahu wa taala, Allah boleh lipat gandakan sampai 700 kali ganda. 700 kali ganda yang Allah sebutkan ini kalau kita infak pada rumah Allah, pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Janji Allah Subhanahu wa taala. Tapi Allah tak sebut mesti berbentuk apa yang kita infak. Jangan hari ini mungkin Tuan Haji infak masjid 1000 mesti dapat 700,000. Oh, tidak. Yang pasti 700 kali ganda. Bentuknya terserah Allah. Sebagai contoh, kita mungkin akan terkena penyakit coronavirus, influenza A dan lain-lain. Itu kalau dah terkena, minta maaf nak tanya, bawa ke hospital pakar, berapa habis duit tu? Kalau habis 200,000, sembuh tak apa juga. Kalau tak sembuh, langsung masuk kubur, apa cerita? Na'udzubillah min zalik. Jangan sampai hadirin. Terkadang Allah SWT lipat gandakan apa yang kita infak pada jalan Allah, Allah gantikan dengan kesihatan. Allah hilangkan bala. Sepatutnya kita akan terjadi aksiden, kereta kita yang mahal, yang kita suka BMW harga 700,000 tu akan binasa atau telus. Ternyata kita pula terlupa nak onkan insurans dia. Akhirnya hilanglah kereta kesayangan kita. Tapi berkat kita infak pada rumah Allah 1000, yang seharusnya, yang sepatutnya aksiden kereta BMW tadi tak jadi aksiden. Ini boleh jadi Allah lipat gandakan, bahkan lebih. Kita mungkin ditakdirkan oleh Allah SWT sebelum meninggal dunia akan tertimpa penyakit berat 10 tahun. Penyakit dia apa dia? Dialisis. Dialisis sekali cuci darah berapa? RM250 tak lari. Kalau kita bukan pekerja kerajaan, RM250. Seminggu 4 kali paling kurang. 4 kali dah berapa? RM1,000. Sebulan RM4,000. Belum masuk lagi ke upah orang yang nak hantar kita ke hospital. Tapi berkat bersedekah, insya-Allah antara khasiat dia, fadilat dia, Allah hindarkan penyakit. Kerana itu kata Rasulullah SAW, bukan penyakit pada diri kita je, siapa saja yang sakit pun boleh. Dawu mardakum bis sadaqah wa hafsinu amwalakum biz zakah. Kata Rasulullah SAW, obati orang-orang sakit kamu dengan bersedekah. Bentengi hartamu dengan banyak bayar zakat. Zakat biasa setahun sekali, tapi kalau kita buat setahun 2 kali lagi bagus. Tak ada larangan. Tak ada larangan. Lagi banyak buat pun tak ada masalah, sebab berhati-hati. Sebab ulama kita sebahagian, para habaib kita di Hadramaut pun ada yang buat macam tu. Kalau zakat setahun sekali, dia bukan zakat setahun sekali, zakat setahun 2 kali. Dia doublekan. Kenapa? Kerana nakkan pahala berkat membentengi hartanya daripada kebinasaan. Takut niaganya hancur, bankrupt, dia akan zakat 2 kali. Sebab Nabi SAW bagi jaminan. Kata guru saya almarhum Sultanul Alim Al-Habib Salim bin Abdullah Syatiri, kalau ada saudara mara kita, anak kita, isteri yang kita sayang sakit, susah sangat nak sembuh, ambil duit sikit, maka duit tu letak kat situ, pusing-pusing kat badan dia. Lepas tu, wahai Allah, aku mendengar Nabi-Mu bersabda, dawu mardakum bis sadaqah, obati orang-orang sakit kamu dengan bersedekah, bentengi hartamu dengan zakat. Wahai Allah, aku dengar sabda Nabi Muhammad SAW diucapkan oleh guru-guru, maka ini duit ya Allah aku akan sedekahkan pada jalanmu wahai Allah SWT. Mudah-mudahan kau sembuhkanlah orang sakit ini. Duit tu goyang-goyangkan sikit.
InsyaAllah duit tu pergi ke masjid, tahu kat tabung masjid. InsyaAllah, insyaAllah Allah akan bagi dia kesembuhan dari segala penyakit. Melainkan kalau memang di sananya dah ditakdirkan dia akan meninggal, tak ada apa ubat pun yang boleh menyembuhkan orang daripada kematian. Tapi kalau memang masih ada ajal, sakit apa pun pasti disembuhkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini janji Nabi besar Muhammad SAW dengan bersedekah. Itu bersedekah biasa. Bagaimana kalau kita bersedekah pada jalan Allah? Bagaimana kalau kita bersedekah pada tabung-tabung masjid yang nak jadi wakaf ini? Tadi kita dah dengar 700 kali ganda, paling kurang Allah akan lipat gandakan.